Salam sejahtera semua. Hari ini kita mau masuk kepada bab 2, yaitu bab respirasi. Oke. So, apa itu respirasi? Kalau kamu tengok gambar raja di sini, ini adalah gambar raja apa? Peparu kan? Peparu. Jangan kamu tidak kenal lah. Peparu ada dua. Oke, kita ada dua peparu. Oke, next. Oke, 2.1 sistem respirasi. So, apa itu sistem respirasi? Pernafasan merupakan proses menyedut udara atau menarik nafas dan menghembus udara oleh peparu. Oke, menghembus udara dengan menghembus nafas sama lah betul. Oke. So, sistem respirasi manusia membantu kita untuk bernafas. Jadi kita boleh faham, kita boleh cakap respirasi itu pernafasan tu sebahagian daripada sistem respirasi lah. Okay. So kita mau tengok apa yang penting di sini ialah gambar raja ini mesti ingat dia punya label. Untuk yang ada modul, kamu tidak perlu lagi lukis gambar raja ni. Cuma ni di modul tu kamu label semua yang ada di sinilah nama-nama ni. Okay. Kalau di modul tu dia sikit saja dia punya petak. Jadi tapi Miss mau kamu label semua yang ada di sini. Okay. So kita tengok satu-satu. Yang tiada modul terpaksalah lukis sendiri ya. Yang bulat ini tidak perlu, yang inilah lukis semua dengan label sekali. Okay, kita tengok daripada lubang hidung. Okay, lubang hidung semua ada kan? Sekarang cucuk lubang hidung sendiri guna dua jari, jangan terlampau kuat. Okay, pastikan ada lubang hidung. Masuk di lubang hidung kita ada rongga hidung, itu bahagian sini. Okay, and then masuk pergi sini, ini udara masuk sini, ini nama dia pharynx. Okay, lepas tu limpas di mana? Epiglottis. Okay, ini ya, yang ini. Ini adalah bahagian epiglottis. Masuk lagi udara, limpas sampai sini, nama dia larynx. Okay, larynx. Sampai di sini kamu tengok bahagian yang macam hose ni ada tulang. Gelang rawan. Oke, ini gelang rawan nama dia. Oke, yang macam kalau kamu tengok hose mesin basuh begini kan dia punya bentuk. Oke. So, pipe udara ini nama dia trakea. Oke. Lalu di trakea udara, lalu di trakea pergi jumpa cabang. Apa nama cabang ini? Cabang ini nama dia bronchus. Okay. Dua cabang ini nama dia bronchus. Lepas tu udara masuk di sini. Okay. So dia pergi sinilah semua yang ini ya, dia cabang-cabang macam ni. So lepas di bronchus dia pergi sini. Okay. Yang sinilah cabang-cabang ni. Ini nama dia bronchial. Okay. Kalau kamu tengok dia zoom in. Okay. Ini yang halus-halus ini ialah bronchial nama dia. Okey. So di hujung bronchial kamu perhatikan lukisan dia, ada lukis bulat-bulat ni. Bulat-bulat ini nama dia apa? Alveolus. Okey. Yang bulat-bulat macam anggur ini nama dia alveolus. Ini penting kamu mesti tahu alveolus itu apa, sebab lepas ni kamu akan belajar apa yang berlaku di alveolus. Okey. Lepas tu kita sudah tengok laluan udara tadi sampai sudah di alveolus. Okey, akan berlaku pertukaran udara lah. Jadi kita tengok yang lain, ini dia label sebagai peparu kanan. Okey, ini sebagai peparu kiri. Okey, lepas tu ada apa lagi? Ini. Di sini ada satu otot yang berfungsi untuk membolehkan kita menarik nafas dan menghembus nafas. Nama dia diafragma. Oke, so diafragma. Lepas tu ini apa lagi? Ini adalah tulang rusuk yang dia lukis ni. Dua-dua belah adalah, cuma sebelah ni dia mau kasih tengok kamu peparukan, jadi dia nak lukis. Dua-dua belah ni ada tulang rusuk. Boleh pegang sendiri bahagian dada. Oke, keras. Sebab kita punya peparu dilindungi oleh tulang rusuk. Oke, so lepas tu ini ada otot interkostal. Okay, ada otot di antara tulang-tulang tu supaya dia boleh tarik ke punya tulang rusuk masa ke punya peparu mengembang dan mengecut. Okay, so kita sudah kenal semua ni, pastikan ada dalam buku kamu. Okay, so sistem respirasi manusia berfungsi membekalkan oksigen dan mengeluarkan karbon dioksida daripada sel badan.
Oke, itu pentingnya sistem respirasi sebab badan kita memerlukan oksigen dan akan menghasilkan karbon dioksida. Jadi kita perlu ambil oksigen, kita perlu buang karbon dioksida. Oke, next. Kita tengok laluan mekanisme pernafasan. Macam mana, dari mana ke mana, mula daripada tarik nafas, udara lalu di mana, itu nama dia mekanisme pernafasan. Okey. Jadi senang saja mau hafal, yang penting kamu hafal dia punya label. Lepas tu kamu boleh tahu udara lalu di mana. Yang pertama mesti lubang hidung. Okey, stesen pertama. Sampai di lubang hidung, jalan lalu di rongga hidung. Okey, cek satu-satu. Lepas tu pergi mana? Sampai di mana? Pergi pharynx, kan? Pergi pharynx bahagian sini. Lepas pharynx limpas di larynx. Okey, lepas larynx pergi trachea. Lepas trachea pergi cabang, nama dia bronchus. Lepas bronchus pergi cabang kecil, nama dia bronchial. Lepas di bronchial, okey, stesen paling akhir nama dia alveolus. Okey. So itu mekanisme pernafasan perlu ada dalam buku. Okey, next. Kita tengok apa yang berlaku apabila kita menarik nafas dan menghembus nafas. Okey, sekarang cuba tarik nafas. Tarik nafas, apabila anda menarik nafas, otot interkostal mengecut. Masih ingat lagi otot interkostal? Okey, yang dalam lukisan tadi yang di depan ini, otot interkostal akan mengecut dan menarik sangkar rusuk bergerak ke atas dan keluar. Cuba tarik nafas. Betulkah dada kita keluar? Betul kan? Dia akan keluar sebab otot kita mengecut dan dia tarik sangkar rusuk naik ke atas. Okey. So otot diafragma mengecut dan menarik diafragma bergerak ke bawah dan meleper. Okey, diafragma ini kan. Okey, yang pada keadaan normal dia macam ni. Okey. So bila kita tarik nafas, diafragma ini bergerak ke bawah, dia jadi rata. Okey, dia lukis anak panah begitu kan. So diafragma mengecut dan bergerak ke bawah lah, bergerak ke bawah jadi rata. Okey. So pergerakan sangkar rusuk dan diafragma menjadikan rongga toraks lebih besar. Rongga toraks ialah ruang dalam ni. Okey. Ruang dalam ni menjadi besar dan menyebabkan tekanan udara di dalam rongga toraks berkurang. Okey. Bila ruang ini jadi besar, tekanan udara dalam ni jadi berkurang. Jadi tekanan udara yang lebih tinggi di luar memaksa udara masuk ke dalam peparu. So udara di sini dipaksa masuk, disebabkan oleh tekanan udara di dalam yang lebih rendah berbanding di luar. Jadi apa yang penting di sini ialah kamu perlu tahu bila tarik nafas, apa yang terjadi dengan otot interkostal, apa yang terjadi dengan diafragma, apa yang terjadi dengan isi padu, rongga toraks, apa yang terjadi dengan tekanan udara. Ada 4. Okey. Dan bila kita tarik nafas, okey, peparu akan mengembang ke mengecut. Cuba fikir. Kan? Macam belon, bila kamu masukkan udara, bila kamu tarik nafas, udara akan masukkan. Jadi kalau udara masuk dalam belon, yaitu peparu, apa akan terjadi dengan kita punya peparu? Okey, peparu akan mengembang. Okey. Alright. Next, kita tengok apa beza dengan menghembus nafas. Kita kasih terbalik sajalah. Okey, bila kita menghembus nafas, okey, udara akan keluar. Kenapa? Apa yang menyebabkan udara keluar? Otot interkostal mengendur. Okey, mengendur maksudnya jadi macam longgar dan sangkar rusuk bergerak ke bawah. Okey, kamu tarik nafas dulu, baru kamu hembus. Betulkah sangkar rusuk bergerak ke bawah dan ke dalam? Ngam kan? So otot diafragma mengendur dan melengkung ke atas. Otot diafragma ini tadi sudah leper kan? Tadi sudah rata. Sekarang bila kamu hembus nafas, dia jadi macam ni balik. Okey. Dia jadi melengkung ke atas balik. So pergerakan sangkar rusuk dan diafragma menjadikan rongga toraks mengecil. Bila ini naik, okey, bila diafragma melengkung, okey,
isi padu di sini berkurang, kan? Maksudnya ruang udara dalam tubuh berkurang, menyebabkan tekanan udara di dalam nih bertambah. Tekanan udara bertambah. So, tekanan udara yang lebih tinggi di dalam paru akan menolak udara keluar. Okay? Bila tekanan dalam nih, bayangkan saja belon yang ditutup belon, kamu sudah kasih kembang deh kan? Bila kamu picit belon tuh, okay? So menjadikan di dalam tekanan tinggi, jadi udara akan keluar daripada mulut belon kan? Sama juga macam nih. Bila kita tekan bahagian nih, okay? Bila diafragma ini mengendur melengkung ke atas, dia akan tolak udara tuh keluar daripada hidung kamu. Jadi itu yang berlaku apabila kita menghembus nafas. Okay? Gambar raja 2 ini perlu ada dalam buku kamu. Next. Okay. Apa itu epiglottis? Kalau kita tengok di depan ada kita belajar epiglottis adalah satu bahagian kecil di sini. Oke, so apa gunanya epiglottis? Oke, kita tengok kita punya kalau kamu pegang kamu punya leher, oke? Kita punya leher nih di depan, bahagian depan adalah laluan udara. Oke? Pergi sambung kepada mana? Kalau laluan udara sambung pergi mana? Sambung pergi peparu. Oke? Di belakang pipe udara, kita ada satu lagi pipe, nama dia pipe makanan, yaitu esophagus. Nih, oke, jadi ingat bila kita pegang sebenarnya mula daripada mulut kita nih, oke. Kalau kamu perhatikan mulut ada satu laluan, hidung ada satu laluan, oke. Sebenarnya dia kongsi satu laluan, sebab itu bila kadang-kadang kan kamu pernah pergi hutan-hutan tiba-tiba ada serangga masuk di hidung. Dia tidak dapat keluar, lepas tu kamu tiba-tiba terbatuk, serangga tu keluar daripada mulut kamu. Sebenarnya sini adalah perkongsian satu laluan yang sama. Oke. Kadang-kadang kamu makan nasi tersedak kan, tiba-tiba nasi tu keluar daripada hidung pula. Itu. Sebenarnya dia berkongsi satu laluan yang sama. Oke. Jadi bila kamu kita balik kepada cerita epiglottis, oke. So ini bila kamu telan makanan, bila kamu telan makanan, apa yang terjadi kepada epiglottis? Sebelum kita telan makanan, masa kita bernafas, masa kita tidak makan, epiglottis ni adalah ke atas. Sebab kenapa? Sebab kita bernafas, udara mau masuk pergi sini. Masuk pergi trakea, masuk pergi peparu. Tapi tugas epiglottis ialah menutup trakea bila kita telan makanan. Apa maksudnya? So kalau kamu perhatikan, masa kita bernafas, sebelum kita telan, sebelum bolus ialah makanan yang sudah campur dengan air liur. Jadi sebelum kita telan, epiglottis ini adalah ke arah atas lah, kan? Jadi sini terbuka, sini terbuka. Tapi bila kita telan, epiglottis akan tutup laluan ke peparu. Trakea adalah tertutup supaya bila kamu telan, makanan tidak masuk dalam peparu. Sebab itu, bila kamu telan, kamu tidak akan dapat tarik nafas pada masa yang sama. Jangan try, memang tidak dapat. Bila kamu telan, kamu akan berhenti tarik nafas. Bila kamu tarik nafas, kamu tidak akan dapat telan. Sebab itu bila kamu macam masa kamu makan, kamu ketawa kan, sebab benar tersedak, sebab makanan masuk ke tempat yang tidak sepatutnya. So bila kita telan makanan ini, epiglottis akan ke arah bawah untuk tutup bahagian depan. Lepas makanan tu limpas, masuk sudah laluan yang betul, epiglottis akan ke atas semula, baru udara akan masuk pergi trakea baliklah. So epiglottis naik ke atas menyebabkan trakea terbuka. Lepas ni misalkan bagi video yang boleh nampaklah animasi macam mana epiglottis berfungsi. Itu saja untuk hari ini. Thank you. Kalau kamu perhatikan di sini, epiglottis itu terbuka kan. Jadi bila sebelum kita telan, epiglottis adalah terbuka. Lepas tu lidah kita akan menolak bolus tu turun.
Oke, coba perhatikan apa yang terjadi dengan epiglotis. Dia akan tutup bahagian trakea yang di depan. So, dia akan pastikan makanan masuk dalam esofagus. Oke, itu fungsi epiglotis lah.